Pada bahagian ini, saya akan tunjukkan kepada anda bagaimana untuk menghasilkan dokumen di mana saya ada image, iaitu gambar dan juga maklumat-maklumat berkenaan dengan barangan. Kononnya, saya ingin membeli barangan komputer. Pertama sekali, saya akan pergi ke laman web iaitu Lazada. Okay, di Lazada saya seolah-olah ingin membeli komputer dan saya perlu letakkan pricing, gambar supaya pihak syarikat ataupun tempat saya setuju untuk membuat purchasing barangan. Okay, tapi sebelum tu saya minimize dulu, saya buatkan dalam satu folder. Okay, bonus 6.0 dokumen. Okay, semua ni adalah untuk memasukkan semua jenis gambar yang saya dapat di dalam dokumen ini. Okay, first of all, saya akan pergi kepada komputer saya. Okay, from the Lazada, saya boleh dapatkan maklumat berkenaan dengan produk. Anda juga boleh pergi ke Google atau mana-mana laman web yang mempunyai detail produk, mudah ataupun lelong. Okay, saya akan dapatkan laptops yang bersaiz 14 inci dan saya akan cari RAM bersaiz 4GB. Kemudian saya akan minta CPU speed pada 2.0 ke atas. Okey, nak beli laptop 2.0 ke atas antara CPU-CPU yang baik di dalam pasaran. Okey. Sebentar ya. Ada tak maklumat? Okey, tak ada lah buat masa ni. Okey, saya try tukar untuk 1.5. Alright, ada satu Dell. Okey. Saya klik Dell. Dan saya dapat maklumat berkenaan dengan Dell. Dan ada image dia. Saya klik pada gambar ini. And klik kanan, pilih arahan Save Picture As, letakkan pada desktop anda, which di anda punya folder. Saya namakan folder saya sebagai bonus 6.0 dokumen. Anda boleh tukar nama jika perlu. Format file saya adalah JPEG. And klik button Save. Okay. Seterusnya, ini maklumat-maklumat berkenaan dengan komputer ni saya akan gunakan kemudian. Kemudian saya akan buka present Microsoft Word saya. Okey, klik pada blank document. Macam biasa, kita klik pada page layout, tukarkan size kepada A4, orientation jenis portrait dan margin jenis normal. Seterusnya, saya klik kepada saya punya Lazada. Saya masukkan information berkenaan model. Saya highlight daftar lebih dahulu. Klik kanan dan copy. Klik kanan dan paste. Dan paste yang saya ambil ialah option yang ketiga, which is keep text only. Klikkan. Okay, nampak ada ruang kat situ. Kita ada beberapa titik. Okay, just klik. Enter. Berikan satu jarak. Terus buka kepada Lazada. Copy. Sehingga bawah ini, klik kanan, copy, kembali kepada words, klik kanan dan paste. So anda perlu ubah dokumen sesetengah maklumat yang diambil di dalam internet yang di paste option sebagai text only. Kadang-kadang anda perlu orang kata ubah suai kedudukan. Okay, dan kita letakkan kedudukan dia. Ya, siap. Terlebih spacebar pun kita betulkan. Okay. Alright. So, nampak eh? Ruangan yang telah ada, yang telah saya buat. Seterusnya, beli laptop, mesti ada gambar. Klikkan di sini, letakkan 3 enter, jarak daripada tajuk. Dan klik di bahagian tengah. Pilih insert, picture. Kembali kepada desktop kita. Iaitu bonus 6.0 dokumen dan gambar Dell Latitude 3330.
Anda boleh klik dua kali di sini ataupun anda just klik dulu sekali dan klik pada insert. Sila perhatikan gambar telah tersedia. Seterusnya, saya boleh letakkan kedudukan teks di tengah-tengah, highlight, bold dan besarkan font. Okey, nampak kan? 28 sesuai. Untuk jadikan keadaan paragraf saya cantik, di hujung yang spacebar ini saya enter supaya setiap paragraf saya ditandakan dengan tanda paragraf. Kemudian saya kecilkan sedikit gambar. Okey. Next. Okey, kita boleh nampak banyak ruang kosong di bahagian atas ni. Saya akan kecilkan sedikit. Caranya klik pada gambar dan klik pada bahagian format, iaitu pada picture tools, dan klik pada crop. Sila gerakkan maus anda pada bahagian penjuru atas. Anda klik. Sila nampak saya kecilkan lagi kedudukan gambar saya. Dan tujuan ini adalah untuk membolehkan teks-teks di bahagian bawah masuk ke dalam dokumen yang sama. Dan lihat di sini, saya dah letakkan saya punya maklumat. Saya enter dulu. Ya, siap. Maklumat berkenaan Dell dan juga laptop. Okey, anda juga boleh highlight, besarkan pricing dia. Dan besarkan wording. Saya gunakan saiz yang sama, iaitu 14. Dan boldkan. Dan mungkin anda boleh buangkan lagi. See? Okey. Dan saya akan letakkan di center. Maklumat saya. Boleh? Okey. Katakan kalau saya nak lagi satu jenis laptop, anda boleh enter dan kedudukan duduk di bahagian bawah. Cuma anda kena berhati-hati tentang size font-font. Kalau boleh kekalkan size yang sama, okey, terhadap font-font yang ada. Dan konsep kita ialah ada tajuk, gambar dan juga detail sesuatu laptop yang kita beli, di mana kita menggunakan font bersaiz 14 bagi harga dan juga berapakah jumlah penjimatan yang mereka boleh dapat sekiranya pembelian melalui Lazada. Okey, saya akan gerakkan mouse saya pergi ke Dell, iaitu pergi ke Lazada semula. Di sini ada beberapa laptop lain juga. Okey, saya try je klik. Okey. Right, saya copy dulu teksnya. Lebih banyak maklumat bagi model ini ya. Klik kanan, saya pastekan text only. Anda juga boleh terus mengubah font yang sama seperti atas, iaitu bersaiz sampai 28. Saya tukarkan kepada 28. Dan kalau boleh di bahagian paragraf yang ada di hujung seperti ini, anda boleh tekankan enter. Dan tekankan enter sekali lagi untuk kedudukan gambar. Saya akan klikkan gambar ini. Savekan image anda pada folder, iaitu bonus 6.0. Dokumen merupakan folder yang ada di dalam desktop saya. Format file adalah JPEG. Anda juga boleh mengubah nama file jika perlu. Okey, saya klikkan di sini. Klik insert, picture. Dan Inspire 14R. Saya trimkan dulu. Klik sekali, pergi pada format dan klik crop. Sentuh, sila lihat tanda yang wujud. Klikkan dan klikkan di bahagian bawah. Klik di sini, enter untuk kita masukkan teks. Special sikit bahagian ni kerana kita ada teks di kiri dan kanan. Saya akan tunjukkan kepada anda. Saya save hingga ke bawah, klik kanan, save. Klik kanan dan copy. Kecilkan dulu teks kita. Dan kita ambil teks yang sama seperti di atas, iaitu pada kadar 11.
Saya bukakan bold, saya tukarkan dia kepada 11. Klik kanan dan paste option saya yang ketiga. Seterusnya, anda perlu buat perubahsuaian pada paragraf di mana kita memang sesetengah maklumat yang kita ambil daripada internet. Ini yang berlaku di mana kita perlu ubah suai. Okey, sila perhatikan. Saya buangkan semua maklumat supaya dia duduk dalam satu jarak yang tidak terlalu jauh seperti ini dengan dua enter. Dan keadaan ini terlalu jauh bagi mereka. Okey. Jarak ini terlalu jauh bagi dokumen kita. Alright. Okey, mana-mana bahagian yang terlebih tanda spacebar dan sebagainya juga diperbaiki. Okey, anda boleh lihat di sini ion dan perkataan yang ada sum. Perlu ubah, kita ubah. Okey. Next, kita akan pecahkan kedudukan di kiri dan kanan. Cara dia, anda highlight dulu daripada 1 year warranty manufacturer hingga kepada USIF 11%. Klik pada bahagian page layout. Di sini ada kolom. Klikkan kolom dan pecahkannya kepada dua kolom. Sila perhatikan, maklumat telah berada di kiri dan kanan. Dan saya highlight sekali lagi untuk menukar font kepada 14. Bold dan 14 sama seperti yang di atas. Bagi font, anda dinasihatkan menggunakan satu standard gaya heading, kita panggil sebagai heading. Anda boleh rujuk kepada tajuk yang ada di dalam DVD ini. Dan sila lihat kedudukan tajuk, gambar dan saya boldkan kawasan yang penting iaitu harga dan save. Dan bentuk tulisan ialah masih lagi mengekalkan bentuk yang sama. Dari sini kita boleh menghasilkan dokumen yang baik. Selanjutnya saya akan savekan file saya. Klik dua kali pada komputer dan saya letakkan location saya di desktop kerana saya ada folder saya iaitu bonus 6.0 dokumen. Dan saya boleh tulis kat sini sebagai proposal dokumen pembelian laptop. Format file saya adalah Microsoft Word iaitu Word document. Klik save. Dan saya akan hantar dokumen ini sebagai PDF. Save as. Sekali lagi, dua kali klik pada komputer. Dan tukarkannya kepada PDF. Klik button save. Dan inilah dokumen yang telah dihasilkan. Ringkas, mudah, cepat dan sistematik mengikut heading yang sama bagi tajuk, konten dan item-item yang perlu di-highlightkan. Okey, seterusnya saya akan tunjukkan kepada anda bagaimana untuk memasukkan page number. Anda boleh masukkan page number dengan klik kepada insert. Dan di bahagian ini ada page number. Saya klikkan pada page number. Sila perhatikan kat sini, saya akan menggunakan page number di bahagian bawah, ditandakan sebagai bottom of page. Dan saya akan memilih active action bar 1. So, bila saya klik, secara automatik page number akan mengikut kepada muka surat. Klik pada button ini untuk close dan anda boleh lihat kedudukan page number anda ada di bahagian bawah. Sekiranya ingin membuat perubahan, double click. Dan anda juga boleh mengubah kedudukan page number yang lain yang ada pada bahagian fungsi page header and footer. Seterusnya, saya akan memasukkan cover depan bagi pembelian laptop ini. Cara-caranya, saya klik pada insert. Pergi kepada cover page.
dan anda boleh klik kepada mana-mana samples yang ada di dalam ini. Blended. Okay, so saya just namakan saya punya dokumen di sini sebagai proposal dokumen. Enter. Pembelian laptops. Okay, proposal pembelian laptops. Dan anda boleh letakkan nama company anda serta address company anda. Okay, di sini, ruangan sini. Saya akan savekan file ni. Klik pada file. Di sini ada fungsi button. Gerakkan mouse di atas sini. Ada fungsi button. Just click save. Klik file, save as. Dan saya perlu tukar semula format kepada PDF kerana saya perlu update file PDF saya. You already have a file. So, kita akan tukar nama file ni. Just replace saja. Yes. Dan inilah dokumen saya yang baru. Berserta dengan page number. Dokumen berformat. Berserta gambar.